Kini, anda boleh memiliki telefon pintar Huawei P60 Pro dengan harga yang berpatutan. Selain daripada nilai tukar beli telefon lama, Huawei menawarkan rebat tambahan sebanyak RM500 untuk pembelian Huawei P60 Pro. Berita baik tersebut dikongsikan pengurus kanan pemasaran Huawei, Felicia Chong Puyi. Huawei P60 Pro kini boleh didapati di Huawei Experience Store di seluruh negara dari harga RM4,699. Anda boleh mendapat Huawei P60 Pro melalui program trade-in dengan mana-mana jenama telefon pintar lama anda, dan anda boleh mendapat rebate tambahan RM500 selain daripada nilai telefon pintar lama anda. Antara ciri menarik pada Huawei P60 Pro yang baru ini adalah sistem optical camera yang direka semula dan app gallery untuk muat turun aplikasi digemari di Malaysia. Huawei P60 Pro didatangi dengan Ultra Lighting X-Mage Camera yang membolehkan pengguna menangkap gambar yang menakjubkan walaupun dalam keadaan yang gelap. Selain itu, ia mempunyai reka bentuk yang pertama dalam industri, iaitu reka bentuk rococoper, di mana setiap peranti berbeza antara satu sama lain. Huawei P60 Pro juga didatang dengan kuaca kunun yang 10 kali ganda lebih tahan lasak. Untuk maklumat lebih lanjut, sila layari laman web Huawei yang tertera.